Assalamualaikum and good days to everybody. So we continue to our lectures in topic 4, which is digital modulations. So we goes to the subtopic 4.3, which is pulse modulations. So pulse modulation is some subtopic in modulation signals. So before this kita dah lihat kepada analog modulation, which is kita ada AM, amplitude modulations, frequency modulation and phase modulations. So untuk pulse modulations kita akan sentuh secara very surface untuk kita faham apakah perbezaan antara setiap pulse modulation tadi itulah. So kita akan sentuh dengan lebih detail untuk pulse code modulation, sebab kita dah codekan dalam ADC tadi itu untuk kita gunakan dalam PCM. So selain PCM kita akan ada pulse amplitude modulation, kita ada pulse width modulation dan juga pulse positions. So ingat, kalau pulse position ni dia punya VM dia adalah dalam bentuk pulse. Okey. Pulse ni adalah 1010 jugalah. Dia sama juga dengan digital, sama ada dia positive 1 dan juga negative 1. Okay, pulse modulation is the process of changing a binary pulse signals to represent the information to be transmitted. So dia dalam bentuk pulse signal sahaja. Okay, kita punya informations. Okay, so the primary benefit of transmitting information by binary techniques are noise tolerance and ability to regenerate the degraded signal. So kita boleh hilangkan noise lah. So dia ada 4 jenis tadi saya dah beritahu tadi, PAM, PWM, PPM dan juga PCM. So kita lihat apakah perbezaan antara keempat-empat ni tadi. Okay. So the first one, let's say kita punya pulse modulation ni adalah kita ubahkan kita punya analog signal dalam bentuk pulse. Okay. Okay, so kalau pulse amplitude, so kita dah sample. Okay, kita samplingkan pada setiap analog tadi and then kita plotkan dalam bentuk pulse. So yang perubahan dia adalah amplitude. So dia ambilkan kepada kita punya amplitude kita. So kalau amplitude kita let's say pada 10 volt, sini adalah 10 volt, 9, 7 dan sebagainya. So dia punya pulse dia adalah constant dan juga jarak antara setiap pulse pun constant juga. Okay. Kalau pulse width modulation, okay, pulse width dia akan merujuk kepada kita punya jarak ataupun lebar pulse berkenaan, tapi dia punya amplitude adalah sama. Okay, amplitude adalah sama tapi dia punya jarak antara setiap pulse tu adalah berbeza. Okay, so let's say di antara satu cycle kepada satu cycle ni dia punya cycle sama, cuma dia punya lebar pulse ni adalah berbeza bergantung kepada nilai analog kita. So kalau let's say analog kita tinggi, lebar kita adalah tinggi. Kalau kita punya nilai analog kita rendah, kita punya pulse kita akan rendah. So itu beza dia. Pulse width. Kalau pulse positions, dia akan refer kepada pulse PWM, pulse width modulation. Dia akan refer kepada pulse position of kita punya pulse. So kalau misal kata jarak antara PWM antara satu pulse dengan satu pulse ke sini adalah jarak dia besar, so dia akan jadi position dia akan jadi besar. So pulse position ni dia mempunyai constant amplitude but varying position pulse. Okay, dia punya position pulse ni akan berbeza berbanding dengan PWM. Dia sama juga, dia mempunyai constant amplitude tapi dia punya lebar pulse tu akan berbeza. Okay, itu beza antara PWM dan juga PCM. Itu secara roughly lah. So kita akan pergi kepada pulse code. Okay, pulse code ni adalah sebenarnya sambungan daripada quantization tadi tu. Okay, so pulse code PCM, the most widely used technique for digitizing information signals for electronic data transmission, which is PCM lah. So PCM kat sini kita ada so ini adalah data kita punya overall circuit untuk PCM, which is kita ada ADC. So ADC tadi kita daripada 3 step tadi tu, sampling, quantization dan juga encoding. Itu adalah secara subtopik dalam kita punya PCM.
Okay, so sebelum kita pergi daripada PCM, kita perlu tahu kita punya dia ada 3 parameters yang kita akan gunakan, which is signaling rates, bit rates and also bandwidth. Okay, sampling rate adalah sama seperti yang kita lihat dalam kita punya apa ni, Nyquist theorems. Okay, minimum Nyquist theorem, which is 2 FM. So sampling rate is 2 times FM dalam unit hertz. Bit rates is SR ataupun sampling rate tadi didarabkan dengan number of bits per samples. So kita akan dapat bit per second. Contoh kalau kita guna sampling rates dan kita gunakan 4 bit, so signal rate kita darabkan dengan 4 lah. So kita akan dapat dalam bentuk bit per seconds. Okay, dan bandwidth adalah sama seperti dengan ataupun bit bandwidth untuk PCM ni adalah sama dengan kita punya bit rates unit, tapi unit dia dalam bentuk hertz. Okay, kita bagi satu contoh. An analog signal with frequency of 40 kHz is sampled at sampling frequency equal to minimum Nyquist. So minimum Nyquist is 2 FM. So each sample is encoded with using 4 bit PCM. So determine the bit rates. So by using the equations, so Fs sama dengan 2 FM, okay, which is we have FM kita adalah 40 kHz, so kita akan dapat sampling frekuensi Fs kita adalah 80 kHz, and bit rates kita adalah kita kena darabkan kita punya Fs tadi tu dengan kita punya N. So kita akan dapat 320 kilobit per seconds. Okay, the second one, the example 6. Okay, kat sini dah ada beza sikit lah. Okay, an analog signals with frequency 4 kHz, FM dia adalah 4 kHz, is sampled at sampling frequency 10% higher than Nyquist theorems. Sorry, the Nyquist samplings 10% higher. So maksudnya kalau biasa kita akan ada Fs sama dengan 2 FM, so kita Fs kita mesti kena darabkan dengan 10% lebih tinggi daripada 2 FM. Maksudnya begitulah. So macam mana kita nak kira? Okay, dah direct ni. Okay, so first one kita cari dahulu kita punya Fs. Okay, kalau kita gunakan normal Nyquist theorems ataupun Nyquist frequency, kita akan dapat 8 kHz. But then sekarang soalan dia nak dalam 10% higher than Fs. Okay, so kita gunakan mathematical model yang mudah. So Fs yang biasa dan kita tambahkan, sebab dia higher, tambahkan dengan 0.1 of Fs. So kita daripada kita dapat Fs 8 kilo, tambahkan dengan 0.8 kHz. So actually the actual Fs is about 8.8 kHz sebenarnya. Okay, 8.8 kHz, bukannya 8 kHz. Ini adalah Fs saja. So the actual Fs is 8.8 kHz. So untuk dapatkan bit rates kita darabkan dengan 3. So kita akan dapat 26.4 kilobit per seconds. Dan bandwidth dia adalah 26.4 kHz. Okay, ada So nampak ada perbezaan kat situ. Kalau kita gunakan higher, kalau dia kata lower than Nyquist, so kita kena tolak lah sebab dia lower. Okay, so kat sini ada satu contoh lagi. Okay, let's say figure 1, which is this figure is sampled with frequency 5% higher. So ingat 5% higher mesti kita tambah lah the bit rates. Okay, so sekarang kat sini dia dah bagi bit rate dia. Bit rate dia adalah 63 kilobit per seconds. Okay, so kat sini kita perlu dapatkan kita punya Fs, kita dah kena dapatkan kita punya N dan juga dan juga FM kita. Okay, so kat sini dia bagi satu cycle. So let's say ini adalah kita punya analog information kita ataupun VM kita. So dia dah bagi kat sini TM dia adalah 0.1 milliseconds. Okay, so sekarang apa yang dia nak adalah determine the quantization level and then find the corresponding voltage iaitu QL, dan juga suggest a method to improve the quality of recovered waveform. So ni macam kita nak buat
PCM tadi itulah yang kita lukis gambar gerajah graf tadi itu. Okey, first step apa kita nak buat? First step kita kena dapatkan FM dahulu. Oh, dia dah bagi dah. Okey, FM first kali kita kena dapatkan by using these equations. So FM is equal 1 over 0.1 millisecond. So kita boleh dapat 10 kHz. Macam mana kita dapat 10 kHz? Ingat, ini adalah kita punya TM kita. Sebab ini adalah kita punya information kan. So dia adalah VM. So satu cycle adalah TM. So TM kita convert kepada FM. Kita akan dapat 10 kHz. Okay. And then soalan tu diberi 63 kilobit per second. Apakah 63 kilobit per second tu? Itu adalah bit rate. So bit rate equation dia adalah sampling rate darabkan dengan number of bit. Okay. So sampling rate berapa? Okay. Sampling rate adalah 5% higher, which is kita tambahkan dengan 5%. 105% darabkan dengan 2FM darabkan dengan N. Okay. So 105 darab 2FM kita akan dapat lebih kurang 2.1, ataupun biasa kalau FM sama dengan 2FS, FS sama dengan 2FM. So kalau untuk yang baru ni adalah kita gunakan 2.1. Okay. So by using these equations, 63 equals SR. Okay. 63 sama dengan 105% darab 2 sama dengan 2.1. FM adalah di sini 10 kHz. So kita nak dapatkan kita punya N. So N sama dengan this one bawa ke bawah, 63 bahagikan dengan 2.1 darabkan dengan 10 kHz. Okay. So kamu masukkanlah FM ni, masukkan 10 kHz darabkan dengan 105%. So kamu akan dapat 2.1. So N dia adalah 3 bit. Bilangan bit adalah 3. So next step kita nak dapatkan based on the concentration level in 1. Kita nak dapatkan kita punya QL kita. So QL kita 2 kuasa N. So concentration level adalah 8 lah. Okay. So and then kita nak dapatkan VL ya, ataupun kita punya VL, kita kena dapatkan Vmax bahagikan dengan Vmax tolak dengan Vmin bahagikan dengan 2 kuasa N. So 8 tolak 12 bahagikan dengan 2 kuasa N. Okay. So kita akan dapat N dia adalah 3. So kita 8 tambah 12 iaitu kita akan dapat 20 bahagikan dengan 8. So kita akan dapat 2.5 volts. So daripada 8 ni tolak 2.5 sampailah kepada negatif 12. So kita punya quantization level adalah 8, 5.5, 3.0, 0.5 dan seterusnya. So let's say dia macam ni lah. So sini 8. The second one is berapa? 5.5 dan seterusnya lah. Berapa sampailah ke sini. So bilangan yang ada, level yang ada dekat sini adalah sebanyak 8 level. Okay. So kat sini kita akan ada 8 value lah. Yang pertama 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dan 9. Okay. 8 tambah 1 sebabnya dia akan termasuk kepada 12 tadi tu. Okay. So suggest a method to improve the quality of the recovered waveform. The first one, kita perlu increasekan FM sebabnya bila kita the second example answer for the second question is how to improve the quality of recovered waveforms. Okay, macam mana kita nak increasekan kita punya output kita. Yang pertama dengan cara kita increasekan FM. Okay, by increasing the FM, kita punya bit rate akan increase lah. Okay, tapi FM ni biasanya
dia adalah informations, tapi dia bergantung kepada kita punya apa data yang kita dapat lah. Okay. Jika tak boleh nak increasekan FM, kita boleh increasekan the number of bits. So by increasing the number of bits, kita punya quantization level akan increase juga. So kita punya resolution pun akan increase. Okay, so sampai sini saja dahulu untuk video kali ini. So next kita akan pergi kepada introduction of digital modulation. Last topic lah ni ya. Okay, assalamualaikum.